Oh ini, saya nama saya gulai rebung sayang. Gulai rebung campur daging sayang. Tengok tadi. Ah, yang ni kita nak kena tumis. So, mula-mula kita buat ni dulu lah. Tumis dulu. Okay. Bawang. Bawang. Bawang dan saus-saus yang wangi. Sambal wangi ya. Okay. Kita bubuk daun. Daun kari. Okey. Bawang pun dah macam nak kuning lah. Lepas tu dah bawang tu dah kuning, bau pun dah okey. Baru kita buh empuh daging tadi. Bungkus je empuh daging. Kita nak buat gulai cayak. Ha, gulai cayak. Okey. So kita buh empuh. Kacau yang ni. Orang kata selalunya kacau sampai naik minyak. Okay. Kita naik minyak tak apa. Tempoh naik minyak tak apa. Jangan bini naik minyak. Bini naik minyak lah jam. Okay, lagi bini nak balik makan dengar ni. Jangan masuk di siap ni sedap. Okay. Okay, bila dah naik minyak macam tu kan, kita berwayak sikit lah. Berwayak sikit. Kain ni tak pergi, tak nak bersantan pula. Lagi angin tak. Okey. Okey, lepas tu bila nampak macam didik tu kita bubuh santan. Santan. Jap. Aduh eh. Okey, lepas tu kita bubuh risik. Camca kena kering ah. Kalau tidak ada lagi risik kita ni akan rosak. Pastikan camca kita tu kering. Ha, rosak risik rugi ah. RM3 beli satu bekas ni. Baik, kita bubuh risik. Saya buat 2 cemco. Alright. Tambah yang sikit. Nama pun gulai cayak. Tapi cayak tu. Ciao. Jom kita buat kebung. Okey. Pai buat kebung lempak tu ya dalam tinggi. Okey, so kebung, kebung dah. Tak lagi tebu daging dah. Okey, ni daging. Daging ni tengok. Saya pilih yang ada urat-urat dan durian macam lemak tu lah, bau sawan kan. Okey, jom kita bubuh daging pula. Lempak dalam sini. Okey. So, ciao. Okey. Okey, bubuh garam. Oh, jangan nak aku satu dah. Tak bini balik nak makan tak dan siap mampu. Okey, bubuh garam kacau. Okey, bila dah bubuh garam dah, kita dah boleh tutup lah. Okey, so time kita 15 minit kita pakai chicken. Alright, kita tutup. Okay, kita tunggulah dia masak 15 minit dan bini balik makan. Nasi masak dah. Clear. Dah siap. Kita release dia punya pressure. Lagi kita boleh buka. Kita tengok jadi ke tak boleh daging cayak. Ya Allah. Sedap ni.